Bekas wartawan Bintaharian Azman Mahmud yang kini menderita penyakit saraf, kencing manis dan buah pinggang menerima sumbangan daripada Kelab Media Kelantan Darul Naim, Kemudi dan Medical Farmasi Sdn Bhd. Azman menerima sumbangan wang tunai barangan keperluan daripada Medical Farmasi Sdn Bhd, manakala sumbangan baju raya daripada Kemudi. Azman yang berkhidmat selama 17 tahun sebagai wartawan di BH berkata pergerakannya kini sangat terbatas kerana penyakit yang dialami terutama saraf semakin teruk. Kita tengok masalah pahala bunyi tu sangat teruk. Ini jadi boleh balik.